Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim selamat tiba di tanah air selepas mengetuai delegasi Malaysia pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu UNGGA ke-78 di New York. Pesawat membawa Perdana Menteri diiringi isterinya Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mendarat di Kompleks Bunga Raya KLIA kira-kira pukul 5 petang tadi. Ya, ketibaan Perdana Menteri dan isteri disambut Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Dato' Sri Tiong King Singh dan Menteri Pendidikan Fadilina Siddiq. Lawatan Dato' Sri Anwar ke Amerika Syarikat membuahkan hasil melalui pertemuan dengan beberapa syarikat gergasi Amerika untuk menarik lebih banyak pelaburan dan perdagangan ke Malaysia. Perdana Menteri turut mengadakan mesyuarat dengan 15 syarikat yang tersenarai dalam Fortune 500 termasuk Airbnb, Amazon, perkhidmatan web Amazon, Boeing dan Kimberly-Clark. Lawatan itu juga memberi peluang kepada Dato' Sri Anwar untuk berkongsi dasar dan aspirasi negara yang berkaitan dengan hubungan antarabangsa.